Sarawak bercadang menjadi tuan rumah bagi pertandingan akhir Miss International Malaysia Sarawak pada tahun hadapan. Timbalan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Snowden Lawan berkata, dengan penganjuran pertandingan ketiga tertinggi tersebut di Sarawak, ia mampu melonjakkan lagi industri pelancongan di negeri ini. Buat sekarang, the organizer akan membuat cadangan this event kita akan bawa ke Sarawak. Biasanya memang di Kuala Lumpur lah, the final. Tetapi I think for this time around kita akan cadang. Bukan after kita berjumpa dengan National Director, kita nak promote Sarawak ni because you talking about 80 negara yang terlibat, banyak tu. So of course kita ingin melihat this one of the way to promote Sarawak. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Miss International Malaysia Sarawak di Hotel Waterfront di sini hari ini. Menurutnya, pertandingan akhir kebangsaan yang sebelum ini diadakan di Kuala Lumpur itu masih lagi dalam rundingan untuk diadakan di Sarawak sebagai pilihan terbaik. Semua setakat ini for this event mereka buat dia punya audition and then international Sarawak, Miss International Sarawak. The final biasanya akan ada the winner that goes to the final lah. But then for the final, we have of course we trying to negotiate dengan dia orang to have it in Sarawak. Selain itu, beliau turut menzahirkan keyakinannya terhadap keupayaan Sarawak menganjurkan acara besar-besaran itu berdasarkan keterbukaan kerajaan negeri terhadap peluang tersebut. So we are trying to propose so that this international, because this is the third highest event after Miss Universe and Miss World since 1960. So we want to propose it to be in Sarawak next year. So you're looking to bring about 80 countries coming here. I see that our government out here is very, very open. Yeah, quite moderate. Yeah. And if you're looking about 80 countries, it is quite a big international exposure. This is what we want, you know. Titik kami. Aku maca I surat khabar New Sarawak Tribune Enggal Suara Sarawak Batlepon Pintar. Register free app STSS eBay for now.